Hello. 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 Assalamualaikum guys. SS ni kita masuk ke carburetor RXZ. Kita nak bagi tahu saya menjet dengan pilot . Menjet dengan pilot kita pakai standard RXZ punya. Lepas tu kau orang tepuk bok . Bok ni kau orang tepuk. Kau orang tepuk kiri kanan bok. Bok kau orang tepuk kiri kanan macam ni. Lepas tu span dalam tu kau orang buang . Kau orang buang. Kita tengok. Exhaust kunci . Ni kita pakai carburetor RXZ ni. Yang mana nak pakai carburetor RXZ tu, kau orang tukar tengkuk ni. Kau orang tukar tengkuk kau orang tukar tengkuk masuk terus carburetor RXZ. Ni paip tuti dia ni. Paip tuti dia. Okey, kita test tengok. Kita dah setting cucu ni. Okay guys, sampai sini saja guys saya buat video. Kita jumpa video akan datang guys. Assalamualaikum.